Welcome to Gang World. Pini ki gang ki ba suti adu tam, but pini ki gang ki ba chias du tam ki ba ler, but ki long ki ba. Comedy but basir kai. Pini bun ki gang hang ni hiyang. Unai du G3, gang balai mong jukat iya G3 unai. Ulang kumu fighter, udai gang ruhi. Andien sisu jong ne udan sa gang ba ar. Bang jukat G2, unai tel atri Islam nadu portalang la join. Andien sisu jong ne dan sa gang balai di G3. Ini ada nak sujuan mentan-mentan ni. Oh, bat kan roh menang. Dia artili bat. Dia ingin pengkenduk saya bos dan hadian mau gang bos. Ini udah yu gang ba maduk tamu ni ada. Ba pun kontrak ba. Dia duhi babit cik. At, let's begin. Hey, oi bos. Kan oli jika main tak segi. Tang san bos. San lang. San spa bos. San spa? Oh no. Menilong kang mundur ni sen spa. Hey, meh. Oi, bos. Mela luti nam tukabe. Bukan luti raya, bun pulit bahawa, bos. Bun pulit, bun pulit. Le, itu bun pulit. Menilong kang mundur ni, mas ya? Tang liya, kan. Tang liya pat gun, lah. Sukhan, de, bos. Sukhan pat gun? Oh. Eh, kak. Iki put pisteran, bos. Mensa, menilong kang ragum ni, mas. Masaya prok, meh, mas ya. Afut, afut, afut. Hello. Mela warak powder. Di meh, jenisan powder. Powder, ta, meh. Oh, ta, ta. Oke. Lapo itu powder apa oke? Ya, bos. Kilek nah. Ini siang long long kan, Pak? Tuh, bos. Tuh, bos. Tuh. Cici tuh belum nih, bos. Tuh. Emang di mana? Oh, di mana? Ini. Ini mong. Mana selong kan? Main ah. Ho mai kunu mitem. Cipra ki bule rusun turak sembure. Itu sini mong. Aku bisa ngapli di pan ne. Ho mai to he niara to. Aspek telu. Kaso. Ai de. Ko yo yi ki tekna tampai sat mai nom bagi ati ko di ai drop sikit. Oh, suspek te pung yom sal le cek to. Ni tai cek. Em sẽ supply dog na. Tapi dia ikut pelik. Biasa ni tu mar keliang ke, biasa ni. Ya berarti. Ni ada gigi tengah ni mesti sudah ni sama. Ma. Oh, sebab baklava, Pak. Baklava ni, Pak. Ni apa sih? Ini lagi. Ah, flop lah ni dia tadi. Ya, Mak. Dia bagi bakla. Kata am nak pengen dia saya bagi supply dog. Yang tadi buat. Saya libut dia ni, Mak. Ya. Ya. Simbosim. Lawan. Oh, simbosim. Beli betai kena kena. Kemana tu bos? Kuai. Oh, oh bos. Si laca tu. Laca si drop. Apa bos? Apa? Kemar beli. Ini cuma cek di brio bos. Kerana mampu dan kuai tu bos. Cuma cek di brio ni mana? Oh, sim. Jadi di kulit gitu. Nanti beat unik apa? Unik ngomong ni, what pad join? Tapi unik beat pelat agang unik. Udah sejauh temai, gini siapa nih gila? Gila kampro, gila push kongkurun. Ini hab hikai ini, hab training ini ada entah. Ya, gali training, pedi training no ini. Memang agang meh. Nang bos. Ini masih ay. Gini siapa ki kampro benda meh. Ini di respon join menin. Mata step one dengan hikai kum dong kidnap. Dah kidnap kan? Halah ikum meh. Hei! Ngan kidnap ya meh? Halah kum dah. Halah? Ini. Halah, keren kan? Oh, ini. Hei, men kenapa ya, meh? Dia lagi minta nerung dong, podak deh, halak ya. Hei, men kenapa ya, meh? Oh, ngay. Baik, bentar, nanti tak ngay. Belum, mah. Tuh. Hei, papa. Oi. Mana sini? Si, gua ada ice cream. Sure, meh, meh, tak kenapa ya, oh, kena minta lagi start, halak. Si, gua ada hotspot, nak kaya Free Fire. Oi, ayo kabur nih. Sini, tonggi. Oh, minta partai esok, halak. Kena entah ibi hotspot lah.
Sangwat. Hello kong. Mak woi. Kun PM u kerteng kersan ente? Kersan. Kun pi kersan lo atan hak abja jong ah. Mai le gap situ. Oh. Ki kwa kali ni kon dia. Apsa. Keren cim keren ni mai jong. Hello mai. Woi kun. La sak kenap yang ah. Woi mai le gap situ. Le. Mari semua ni. Ani baba. Mai le gap la. Jai. Sok jai jai le. Eh kong. Woi. Mana kau meh ukun piu lah tanah kapja jonga. Jai. Jangan soal. Nong kau meh kapisa tengah panre tu dan heim ta hawaan. Hoi, ngedon don hawa lo sejai. Telek kau meh don tutukan padu. Pawara do senyang san kilo. Bat do siar 10 kilo mo tu masih sima. Hoi ta. Pawara angka kam trek besar pawara tak do mo. Hoi ta. Kau kun piu sok poi hiing pi poi sok. Sok. Tasa. Iam. Kung to si kidnap, na ini yan. Ini siya ni mga mangkas gigi, ilik rin na rin. Yes, boss. Sit. Matasak mame, ang ay lati yame maman kidnap man da. Nalang. Lanang. Taki. Sa surat tentu. Titay. Sukna iwat. Hikidnap iyo tay. What? Oh, bang, kamulang rin lakani. Ay, ma. Uy, ma. Nukwa siyan. Minut set ya. Buka es krim, ma'am. Oh. Buka ospor, ya? Ya, buka ospor. Ospor nilai PUBG. Es krim. Ih, lupa ini. Usia? Ausur pulit. Halo, pulit. Ini bener-bener mau set ya, ma? Barit. Agoy, bih, melawan pulit entah. Agoy, bih. Ini pulit. Ini mana yang imas pelajar, sementara partai siap ganti kelung. Nggak ada suspekti kenapa ini. Terus kamu sini. Kini ngawon di gun kelung. Siap gun kelung pek nyisnya. Ngawon di gun petak. Ini yang dia dapat siap. Oh, gun kelung. Tentu, Pak. Tentu. Makhlah ada ini? Ya, makhlah ada. Nggak tahu ini suspek. Nggak ada kenapa ini. Jelbut din, Cang. Ya, jelbut din. Assalamualaikum. Bos. Beli, cuci cuci kulung. Mau keluar eh? Jangan lagi beli kalau beli kan. Beli beli tu cuma nak guna. Cuci kulung ni warak kulung belum kangen kulung ni. Loku mengimung gang yaplas baik. Ya kulit kulung ni ada mawar yang kibrio tu bos. Orang kita itu guna. Kita kumpul kibrio, kita kipulit. Ini, pangkutik helmet. Kita kipulit gitu. Kata ni nak rong itu, ni hablong kesian. Kesian. Kata lah nak gigi lawan pulut. Entah kat dekat por investigate. Yes sir. Happy birthday to you. Happy birthday. Hey, nak biar mana? Salain nak biar mana? Salain. Salain dan puyeh. Peralain. Peralain. Malasin. Ahahahah. Hakti. Mana? So mga inspector loom, ngalak niya kajuk si kajuk ke kes sok kemau, ngin julap itu ngin drugs. Nga mental nganik ni sesenyong. Bye. Lagi nyari kerja ni, buntang kini ngin drugs ga. Entah kena kaya ngan mabit siya, marwai ngan don. Tama, nganik ingkat balak, entah kesini teh, ngan mabit siya teh. Syuk, ngan minak. Lah jemput benai nak. Kong tu bos. Don sure lah kut benai tu main aduk. Tak bisa tak berkenik ni. Menang nak beli he.
Balik menang leh, balik. Leh pak pak macam mana leh? Hingga nangis pak pak. Itu gay, leh itu gay ke? Cuci pak pak leh. Ayeh Willy, ayeh leh. Siapa? Ya. Ini apa menang tu? Ayeh leh, ayeh leh, cik. Cis babos digoi. Komen bagi di gang. Push 50k. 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 50